Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat makaroni goreng. Jom kita start. First, kita masakkan satu mangkuk makaroni dengan sedikit minyak dan juga garam. Okay, kemudian kita tumbukkan 3 ulas bawang putih, 1 biji bawang merah. And then kita tumiskan 1 sudu chili bowl. Masukkan bawang merah dengan bawang putih tadi. And then ayam. Kemudian 2 sudu sos chili. 1 sudu sos tomato. 2 sudu sos tiram. 1 sudu kicap. Kacau-kacau-kacau and then masukkan sayur frozen. Air sekali masukkan sedikit garam dan tuangkan makaroni yang dah rebus tadi. Okey, dah siap. Rasa dia tak adalah sedap gila-gila tapi okeylah untuk korang belajar. Mana tahu nanti kau kahwin, doktor cakap, Puan Suraya, saya dapati suami Puan Suraya ni menghidapi makaronijitis, di mana dia tak boleh hidup lama kalau tak makan makaroni. Tapi doktor, saya tak tahu macam mana nak buat makaroni. Abang, jangan tinggalkan Suraya, abang. Jangan jadi macam Puan Suraya.